Subhanallah, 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 alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika ya Allah. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika ya Allah. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika ya Allah. Ya Allah, bukakanlah bagi kami ya Allah pintu rahmat-Mu ya Allah. Bukakanlah bagi kami ya Allah pintu kebaikan-Mu ya Allah. Pintu pengampunan-Mu ya Allah. Bukakanlah bagi kami ya Allah pintu rezeki-Mu. Bukakanlah bagi kami ya Allah pintu pertolongan-Mu, pintu kasih sayang-Mu, pintu belas kasihan-Mu. Ya Allah, bukakanlah bagi kami ya Allah. Allahumma iftah lana abwaabal jannah. Bukakanlah bagi kami ya Allah pintu-pintu syurga-Mu ya Allah. Bukakanlah bagi kami jalan-jalan menuju ke syurga-Mu ya Allah. Bukakanlah bagi kami ya Allah jalan-jalan menuju kepada kebenaran ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang benar ya Allah, agar kami mengikuti jalan-jalan yang benar. Tunjukilah kami jua jalan yang batil, yang sesat, agar kami boleh menjauhi jalan-jalan kesesatan itu ya Allah. Allahumma arhamna bil Quran. Ya Allah, rahmati kami dengan Al-Quran. Ya Allah, rahmati dan kami dengan Al-Quran ya Allah. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Rizkikanlah kami untuk membaca Al-Quran ya Allah, siang dan malam ya Allah. Siang dan malam ya Allah, membaca Al-Quran ya Allah sepanjang hayat kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahil alamin. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah, subhanallah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah saya masih lagi bersiaran daripada Masjid Nabawi. Masya-Allah, sahabat-sahabat, masih lagi di Masjid Nabawi. Kita cari lokasi yang berbeza. Boleh lihat kawasan yang dekat dengan pintu masuk. Kami sebenarnya habis je. Sebelum pun dah cuba, sekarang ni Masjid Nabawi dalam proses pembersihan. Jadi semuanya keluarlah, diminta keluar daripada masjid dan proses pembersihan kawasan muslimat dan sebagainya. Masya Allah, mudah-mudahan di antara doa yang agak kerap saya sendiri memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah, ya Allah, permohonan supaya Allah mengizinkan, Allah merizkikan sahabat-sahabat semua untuk hadir ke tanah suci ini. Sahabat-sahabat semua agar hadir ke tanah suci, ke Makkah Al-Mukarramah untuk menunaikan umrah, dan ke Madinah untuk melakukan ziarah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan sekaliannya. Subhanallah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Saya nak memulakan mukaddimah. Apa khabar semua? Subhanallah, seperti biasa kita akan mulakan dulu mukaddimah kuliah kita dengan bacaan Al-Kahfi 10 ayat awal supaya akhir, kemudian Asmaul Husna. InsyaAllah sama-sama ya sahabat-sahabat, kita membacakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا Sadaqallahul Azim. InsyaAllah seterusnya sama-sama kita membacakan
Asmaul Husna. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. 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 InsyaAllah kita akan membacakan Asmaul Husna. Kena tinggikan sikit ni sebab dia mendongak. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama ya sahabat-sahabat, turut membaca walau di mana pun anda berada. Dengan bacaan Asmaul Husna ini mudah-mudahan Allah pelihara kita dan ahli keluarga kita daripada fitnah Dajjal. Subhanallah, ia berdasarkan hadis Nabi yang sahih. Nabi SAW bersabda, Inna lillah mi'atan, inna lillah tis'atun wa tis'ina isman. Bagi Allah, Allah memiliki 99 nama Allah. 99 nama. Mi'atan illa wahidan, 100 kecuali satu. Man ahsaha, barang siapa yang membacanya, menghafalnya, beramal dengannya, dakhalal jannah, dia pasti akan masuk syurga. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan dengan kita membaca Asmaul Husna ini, Allah memberikan kita laluan menuju ke syurganya. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. InsyaAllah sama-sama membacakan Asmaul Husna. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya man huwallahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Al-Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar. Al-Mutakabbirul Khaliqul Bari'ul Musawwirul Ghaffarul Qahhar. Al-Wahhabur Razzaqul Fattahul Alim. Al-Qabidul Basidul Khafidul Rafi'ul Mu'izul Muzillul Sami'ul Basirul Hakamul Adl. Al-Latiful Khabir. Al-Halimul Azim. Al-Ghafurul Syakur. Al-Aliyul Kabirul Hafizul Muqit. Al-Hasibul Jalil. Al-Karimul Raqib. Al-Mujibul Wasi'ul Hakimul Wadudul Majidul Ba'isul Syahid. Al-Haqqul Wakil. Al-Qawiyul Matin. Al-Waliyul Hamid. Al-Muhsil Mubdi'ul Mu'id. Al-Muhyil Mumitul Hayyul Qayyum. Al-Wajid, Al-Majid, Al-Wahidul Ahadul Samadul Qadirul Muqtadirul Muqaddimul Muakhirul Awwalul Akhir. Al-Zahirul Batinul Walil Muta'alil Barut Tawwab. Al-Muntaqimul Afur Ra'uful Malikul Mulki Zul Jalali wal Ikram. Al-Muqsitul Jami'ul Ghaniyul Mughniyul Mani'ud Dar. An-Nafi'un Nurul Hadil Badi'ul Baqi. Al-Warisul Rashidul Saburul Ladzi Laisa Kamislihi Syai'un wa huwas Sami'ul Basir. Allahumma salli afdala salati ala as'adil makhluqati ka Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama zakaraka zakiruna wa ghafala zikrihil ghafilun.
Subhanallah, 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 walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Muslimin muslimat yang mati Allah sekalian, sekarang waktu di sini jam 2.46, di Malaysia dah pukul 7.46. Mohon maaf ya, kita mulakan lambat, ada beberapa isu teknikal. Alhamdulillah, di sini pukul jam 2.46 pagi. Subhanallah. Subuh di sini subhanallah 5-6 minit. Okey, subuh di sini 5-6 minit. Jadi sekarang 2.46, lebih kurang dalam 2 jam lagi lah. Tak sampai 2 jam akan masuknya waktu subuh. Subhanallah. Alhamdulillah. Dalam 2 jam yang lebih, 2 jam 18 minit lagi akan masuk waktu subuh. Alhamdulillah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sebagai mukadimah pengajian kita, kuliah kita pada pagi yang barakah ini, insya-Allah saya ingin berkongsi dengan sahabat-sahabat semua supaya kalian kuat ataupun semakin bersemangat untuk datang ke Masjid Nabawi, untuk hadir ke Masjidil Haram, untuk datang melakukan umrah. Dan insya-Allah kita akan membacakan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan kelebihan Masjid Nabawi. Semalam kita dah pun membicarakan tentang sejarah permulaan binaan Masjid Nabawi. InsyaAllah pada kali ini kita akan membacakan tentang fadilat beribadah di Masjid Nabawi. Sahabat-sahabat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Nabi SAW dalam riwayat yang sahih, dalam hadis yang sahih, Nabi SAW bersabda, "Salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjidil haram." Subhanallah. Hadis riwayat Muslim 1394, hadis sahih muslimin muslimat. Nabi SAW bersabda, solat di masjidku ini, yakni Masjid Nabawi, lebih baik daripada 1000 kali solat di tempat lain kecuali Masjidil Haram. Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dimati Allah sekalian, sekali lagi saya ulang, Nabi SAW bersabda, solat di masjidku ini, yakni Masjid Nabawi, lebih baik daripada 1000 kali. Subhanallah, Allah melipat gandakan setiap solat di Masjid Nabawi ini 1000 kali ganda. 1000 kali ganda. Sebab itu bila kita hadir di sini, sangatlah rugi jika kita menunaikan solat di hotel, di tempat penginapan. Walaupun kita penat macam mana, mengantuk macam mana, sangatlah rugi. Walaupun hotel kita mungkin duduk jauh, kerana solat di Masjid Nabawi ini Allah lipat gandakan 10 kali solat di tempat lain kecuali Masjidil Haram. Subhanallah. Kita tahu kedudukan solat di Masjidil Haram melebihi gandaan pahalanya dibandingkan dengan Masjid Nabawi. Subhanallah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, di sana ada lagi hadis Nabi SAW yang memberikan kepada kita satu galakan, motivasi, keinginan yang kuat untuk kita hadir di sini. Ia merupakan hadis sahih riwayat Bukhari 1189, yang mana Nabi SAW bersabda, "La tashuddu ar-rihal illa ila thalathati masajid, al-Masjidil Haram wa Masjidir Rasul sallallahu alaihi wasallam wa Masjidil Aqsa." Allahu Akbar. Ini hadis sahih riwayat Bukhari. Nabi SAW bersabda, janganlah kamu bersusah payah mengembara, janganlah kamu bersusah payah bermusafir, kamu berjalan, kecuali, subhanallah, melainkan pada 3 buah masjid, iaitu Masjidil Haram, yang kedua Masjid Rasulullah, masjid yang kami sedang berada di sini saat ini, iaitu Masjid Nabawi,
dan juga Masjidil Aqsa. Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dimati Allah sekalian, saya menyarankan kepada semua yang hadir pada pagi ini, tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sebaik saja border dibuka, sebaik saja kita dibenarkan untuk keluar negeri ataupun keluar negara, maka marilah sama-sama kita menyimpan nekat, menyimpan belanja, menyimpan keuangan untuk kita hadir terlebih dahulu, untuk sampai terlebih dahulu di Makkah Al-Mukarramah, di Madinah Al-Munawwarah, ataupun jika kita ada peluang, ada kemampuan namun sekarang tidak boleh, di Masjidil Aqsa. Kerana sabda Nabi SAW yang baru kita bacakan merupakan hadis yang sahih. Janganlah kamu bersusah payah mengembara ataupun bermusafir bagi tujuan untuk melakukan ibadah melainkan pada 3 buah masjid. Pertama, Masjidil Haram yang berada di Makkah Al-Mukarramah. Masjidku, Nabi kata, Masjid Rasulullah, iaitu Masjid Nabawi yang kami sedang berada sekarang. Dan yang ketiga iaitu Masjidil Aqsa. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dalam pengalaman saya berjumpa dengan ramai orang, menyampaikan kuliah di sana sini lebih kurang dalam hampir 10 tahun. Saya bergaul dengan ramai di kalangan wanita-wanita, di kalangan muslimin dan muslimat, ada di kalangan orang yang berkemampuan, orang kaya. Saya juga bersahabat dengan orang-orang asnaf fakir miskin. Subhanallah, saya bertemu dengan ramai di kalangan asnaf fakir miskin, orang yang hidup sederhana, tetapi Allah jemput untuk hadir, untuk berada di hadapan Allah di Kaabah, untuk berada di Masjid Nabawi, untuk menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu muslimin muslimat, jika benar kita sangat berkeinginan untuk ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkeinginan untuk hadir melihat kiblat kita iaitu Kaabah, untuk menunaikan ibadah sebanyak-banyaknya di 2 masjid ini, maka janganlah kita meninggalkan doa setiap kali lepas solat fardu. Jangan tinggalkan doa. Minta dengan Allah sungguh-sungguh daripada hati yang dalam. Ya Allah, rizkikanlah aku dan keluargaku, ya Allah. Rizkikanlah kami, ya Allah. Rizkikanlah kami, ya Allah, dengan kehendak-Mu, dengan kudrat-Mu, ya Allah. Dengan kasih sayang-Mu, ya Allah. Ya Razak yang memberi rizki, ya Allah. Untuk kami berziarah, untuk kami menunaikan umrah di Makkah Al-Mukarramah, untuk kami berziarah Rasulullah, berziarah di Masjid Nabawi. Minta, insya-Allah, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, Allah berfirman, sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, apabila hamba-hambaku bertanya tentangku wahai Muhammad, wa iza sa'alaka ibadi anni, apabila hamba-hambaku bertanya tentangku wahai Muhammad, anni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an, Allah menjawab, katakanlah wahai Muhammad, iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, maka sesungguhnya, katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya aku amatlah dekat dengan hamba-hambaku. Ujibu da'wata da'i idza da'an, aku pasti memakbulkan doa, permintaan, rayuan hamba-hambaku apabila mereka meminta. Sebab itu syarat pertama untuk kita dapat sesuatu yang kita hajatkan, meminta. Mintalah dengan Allah. Memintalah dengan Allah dengan permintaan daripada hati yang dalam, dengan kesungguhan, dengan keikhlasan, yang mana Allah telah menyebutkan dan janji Allah adalah janji yang benar. Allah meminta Nabi Muhammad memberitahu kepada kita, apabila hamba-hambaku bertanya tentangku wahai Muhammad, katakanlah sesungguhnya aku sangat dekat, aku pasti memakbulkan permintaan hamba-hambaku. Iza da'an, apabila dia meminta, sekiranya dia benar-benar meminta. Falyastajibu li wal yu'minu bi. Syarat yang kedua ialah, maka taatilah segala perintahku. Falyastajibu li, taatilah perintahku, kewajipan yang telah Allah wajibkan. Wal yu'minu bi, dan berimanlah kepadaku. Jadi muslimin muslimat di mata Allah sekalian, saya minta sangat,
Jangan kita letakkan, jangan sekali-kali kita sebut. Sebab saya selalu jumpa orang sebut, Ustazah tak apalah, Ustazah ada duit, Ustazah mampu pergi. Saya pernah kali pertama datang hadir di sini, ini kali kedua Allah izinkan untuk datang di sini. Kali pertama kami pergi tanpa ada keuangan, tanpa ada duit. Bahkan bila kami sampai di sini, kami perlu pula meminjam daripada sahabat-sahabat ketika itu. Memang kami tidak ada keuangan. Meminjam pula untuk apa? Untuk makan dan minum. Berkongsi makan dan minum dengan suami. Subhanallah, satu perjalanan yang ketika itu satu hadiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kami suami isteri hadir untuk menunaikan umrah pada kali pertama pada penghujung tahun 2018. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, jangan sekali-kali kita sebut, tak apalah orang kaya bolehlah pergi setiap bulan, setiap tahun. Tak apalah orang ada duit bolehlah. Muslimin muslimat, selagi mana kita ada perasaan dan kefahaman sebegitu, na'udzubillahi min zalik, sekiranya ada keuangan, mungkin tetap tidak kuat ataupun masih lagi terhalang. Tetapi saya jumpa, subhanallah, ada seorang wanita ini, ibu tunggal, muslimin muslimat sekalian. Ibu tunggal. Ini kisah benar. Seorang wanita ibu tunggal yang selepas berpisah dengan suami tetap juga ya. Suami masih juga tidak bertanggungjawab, maka dialah yang menanggung keperluan anak-anak. Anak ada 4 orang. Subhanallah, seorang wanita yang kerjanya sebagai cleaner, yang kerjanya sebagai pembantu di pejabat, yang cleaner lah tuan-puan sekalian. Masya Allah, ini kisah benar. Memang saya bersahabat, saya kenal, saya jumpa selalu ketika waktu saya bekerja dahulu. Masya Allah. Kemudian dengan gaji yang sedikit, saya tahu dia hanya guna motor saja. Tempat tinggal jauh. Pernah saya tengok dia motor, anaknya dengan beg besar, rupanya nak hantar anak ke asrama. Perjalanan yang jauh daripada Seremban ke Kuala Pilah naik motor saja. Jauh Seremban ke Kuala Pilah tu perjalanan lebih kurang 1 jam lebih. Naik motor mungkin 1 jam setengah. Ibu tunggal, ibu berdikari yang sangat gigih. Kerja sebagai cleaner dan sebagainya, membesarkan anak-anak dengan kudrat. Tempat tinggal dia pun jauh, datang kerja, subhanallah. Tetapi muslimin muslimat dimati Allah sekalian, setiap tahun menunaikan umrah. Setiap tahun, bahkan orang berebut-rebut untuk menghantarkannya menunaikan umrah. Lalu saya bertanya kepada dia satu hari, bagaimana dapat rezeki selalu pergi menunaikan umrah? Lalu dia menjawab, Ustazah, dia kata, Ustazah, untuk kita hadir ke sana, sebenarnya hadirkan dulu hati kita. Hadirkan dulu hati kita di Baitullah. Hadirkan dahulu hati kita di Masjid Nabawi, di Raudah. Dia menangis-nangis, dia sebut. Hadirkan dahulu. Subhanallah, walaupun jasad kita belum dapat hadir, tetapi hadirkan terlebih dahulu hati kita, roh kita, fikiran kita, keinginan kita. Lalu dia bercerita, dia kata, Ustazah, setiap kali lepas saya solat, saya akan talbiyah. Ya Allah, masa tu bila saya dengar, saya menangis. Dia kata, ya Ustazah, ketika dulu saya tak terfikir yang saya akan sampai ke Madinah, saya akan sampai ke Makkah. Tapi amalan saya setiap kali lepas solat fardu, saya talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Allahu Akbar. Dia kata macam itulah apa yang akak buat Ustazah. Akak talbiyah, akak doa supaya nak pergi Makkah, Madinah, dan alhamdulillah Allah takdirkan setiap tahun akak dapat pergi. Dan sebenarnya setiap tahun ada berapa orang yang nak taja, kan, orang nak hantar, tetapi akak kata ikut giliran lah. Saya kata, ya Allah, untuk tahun depan pun dah ada. Subhanallah, bagaimana? Saya fikir bagaimana? Dia kata, wallahu a'lam Ustazah, jangan tanya akak bagaimana. Tetapi Allah yang menggerakkan hati-hati mereka tu nak hantar akak. Jadi itulah antara amalan yang saya jumpa. Dan yang lain pula ada makcik-makcik yang kuliah-kuliah kan, Ustazah, cik ni orang susah, cik ni orang miskin, cik ni tak mampu nak pergi ni. Saya kata, cik berdoa, meminta sesungguh dengan Allah. Sebab saya jumpa ada ramai orang yang mampu tapi tak sampai. Ramai orang kaya raya tak sampai. Tuan-tuan dimati Allah sekalian. Sebab itu saya sekadar menyarankan sahabat-sahabat, bila border dibuka, niat dan nekat terlebih dahulu untuk sampai ke Mekah, ke Madinah, sebelum kita pergi melancong ke tempat-tempat yang lain. Bukan kata tempat lain tu tak boleh, boleh, tak ada masalah. Kita pergilah, kan,
bermusafir di muka bumi Allah yang luas ini untuk melihat keindahan, untuk belajar, untuk menambahkan keimanan dan ketakwaan. Subhanallah, cuma sebagai kita orang Muslim, subhanallah, marilah sama-sama kita bernekat. Ya Allah, kalau kita betul-betul nekat, Allah akan sampaikan. Allah berikan kurniaan itu. Ya Allah, sebelum kita pergi ke tempat-tempat yang lain, kita kumpul dulu. Kan dari segi belanja, tak mahal mana tu apa sekian. Minta maaf bukan sebab orang kaya ke apa, saya pun bukan kaya. Maksud dibandingkan dengan belanja ke luar negara yang lain tu, mungkin lebih mahal lah berbanding untuk kita hadir di sini. Subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Okey, muslimin muslimat dimana Allah sekalian, itu sebagai mukadimah lah kan, kita ambil semangat, kita berada di Madinah Al-Mukarramah, kan, di Masjid Nabawi ni, masya-Allah, tinggal lebih kurang 2 jam lagi. Sekarang jam di sini pukul 3, lebih kurang dalam 2 jam lagi akan masuk waktu subuh di sini, masya-Allah. Dan saya ingin, insya-Allah, niatnya pada hari ini ada lebih kurang 7.7k ni, subhanallah. Dan kita tak bersiaran melalui Instagram. Muslimin muslimat, sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, masya-Allah, kita akan pergi kepada kuliah Riyadhus Salihin kita, kepada mungkin ada sahabat-sahabat, ada muslimin muslimat yang baru mengikuti saya. Memang setiap pagi, ini siri yang ke 73 kuliah Riyadhus Salihin. Ini merupakan siri yang ke-73 kuliah Riyadhus Salihin. Kita menggunakan kitab Riyadhus Salihin, kita dah bermula 3 bulan ataupun 4 bulan dah. Jadi insya-Allah, sebagaimana waktu jadual kita pukul 7 hingga pukul 8, begitulah juga walaupun saya berada di mana saja. Berada di Mekah ke, berada di Madinah ke, berada di mana-mana negara, walaupun waktu tu berbeza. Kalau di sini sebenarnya waktu sangat awal lah. Pagi ni kita mula pukul 2 pagi kan, sekarang dah pukul 8 dah di Malaysia. Subhanallah, walaupun waktu berbeza, insya-Allah saya akan cuba sedaya upaya untuk menyampaikan kuliah Riyadhus Salihin tepat jam 7. Tapi hari ni lambat juga ya, minta maaf. Jadi insya-Allah untuk kuliah Riyadhus Salihin pagi ini saya berhajat untuk menghabiskan tajuk sifat benar. Subhanallah, muslimin muslimat, kitab Riyadhus Salihin ini anda boleh beli saja. Cari saja di online, di kedai-kedai buku, insya-Allah ada Riyadhus Salihin. Boleh juga melalui Shopee kami, UAH, Galeri UAH. Cari Galeri UAH, di akaun Shopee kami ada jual kitab Riyadhus Salihin. Maksud Riyadhus Salihin ialah taman orang-orang soleh. Kitab ini disusun, ditulis oleh Imam Nawawi, ulama besar mazhab Syafi'i kita. Subhanallah, maksud taman orang soleh, mudah-mudahan dengan kita membacakan kitab ini, kita berada di kalangan orang yang soleh, kerana orang yang soleh itu adalah golongan yang dijanjikan Allah untuk berada di syurga, selamat daripada neraka. Jadi insya-Allah muslimin muslimat, hajatnya kita akan menghabiskan tajuk yang benar, dan insya-Allah kita akan membacakan hadis dalam bab benar ini. Merupakan hadis, kita dah baca hari itu, hadis yang keempat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, masya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, hadis yang bakal kita bacakan pada pagi ini, masya-Allah, Allahu Akbar, satu hadis yang sangat tinggi martabatnya, satu hadis yang memberikan kita ketenangan, kekuatan pada nekat, kekuatan pada membenarkan pada hati. Subhanallah, sangat sayang jika kalian tidak mendengarkan hadis ini, kerana sesuatu kedudukan yang kita tidak mampu capai, tapi kita mampu capai dengan kekuatan nekat dan kekuatan hati, insya-Allah. Okey, saya akan bacakan dan insya-Allah sahabat-sahabat boleh dengar dan boleh ikut juga walau di mana anda berada. Ia merupakan hadis riwayat Muslim, hadis sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Ia adalah hadis yang keempat dalam bab benar, iaitu bab yang keempat. Kita dah pun mempelajari bab yang pertama, ikhlas. Bab yang kedua iaitu taubat. Bab yang ketiga, sabar. Bab yang keempat dalam kitab Riyadhus Salihin iaitu bab bersifat benar. Subhanallah. Dan hadis yang kita bacakan adalah hadis yang keempat dan merupakan hadis yang ke-57 dalam kitab Riyadhus Salihin. Kalau anda ada apa pun kitab, kan, kitab ursi apa pun yang namanya Riyadhus Salihin, maka insya-Allah
kalian boleh saja mencari, walaupun muka surat berbeza tak ada masalah, cari saja hadis yang keempat dan hadis yang ke-57. Saya faham ada sahabat-sahabat yang perlu berlalu, perlu dengan tuntutan kerja, pukul 8 dah masuk kerja, dan ada juga yang masuk kelas PDPR anak dan sebagainya. Subhanallah. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rabi', hadis yang keempat. An Abi Sabit wa qila Abi Sa'id wa qila Abil Walid Sahli bin Hunayf wa huwa Badriyun radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man sa'ala Allah ta'ala asy-syahadah bisidqin, Allahu akbar, ballaghahu Allah manazil asy-syuhada wa in mata ala firashihi. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Hadis yang keempat ini diriwayatkan daripada Abu Sabit, dan ada yang berkata Abu Sa'id, dan ada pula yang berkata Abul Walid Sah bin Hunayf, seorang sahabat yang telah menyertai peperangan Badar, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang meminta kepada Allah Ta'ala dengan benar, iaitu dengan setuluh hati dan sungguh-sungguh. Memang kena sungguh dengan apa yang kita bincangkan, muslimin muslimat. Subhanallah. Nabi bersabda, sesiapa yang meminta kepada Allah Ta'ala dengan benar, yakni dengan setulus hati dan dengan sungguh-sungguh, untuk mati syahid, nescaya Allah akan menyampaikannya ke martabat para syuhada, sekalipun dia mati di atas hamparan tidurnya. Subhanallah, Allahu akbar. Allahu akbar. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian, Nabi bersabda, saya ulang lagi sekali, sesiapa yang meminta, yang berdoa, yang merayu, yang sungguh-sungguh meminta kepada Allah dengan benar. Mulut sebut, ya Allah, berikanlah aku, kurniakanlah aku mati syahid, mati syahid. Bukan hanya pada lidah, tetapi hatinya sungguh-sungguh ingin kematian yang namanya kematian yang syahid. Subhanallah. Maka nescaya Allah akan menyampaikan ke martabat para syuhada, sekalipun dia mati di atas hamparan tidurnya. Walaupun dia mati di atas tilam, walaupun dia mati di atas katil, bukan dia mati di medan perang, bukan dia mati ketika dia berjihad di jalan Allah, tetapi kerana dia selalu meminta dan berdoa dengan benar-benar di dalam hatinya, maka sekalipun dia mati dalam keadaan bukan dalam keadaan berperang mati syahid, tetapi dia diangkat martabat sebagai para syuhada. Subhanallah. Hadis ini diriwayatkan Muslim, huraian hadis. Subhanallah, muslimin muslimat. Di antara pengajaran hadis yang dituliskan di dalam kitab ini, sesungguhnya sifat benar dalam hati dan ketulusan merupakan salah satu sebab untuk sampai kepada sesuatu hajat dan cita-cita. Sesiapa yang berniat untuk melakukan sesuatu amalan baik, nescaya dia diberi pahala dan ganjaran atas niat itu, sekalipun pelaksanaan amalan tersebut tidak menjadi kenyataan. Disunatkan meminta kepada Allah untuk mati syahid di samping mengikhlaskan niat dalam permintaan itu. Mati syahid yang sebenar adalah berlaku dengan tujuan untuk meninggikan kalimah Allah dan untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dalam hadis yang kita bacakan, ia menyebutkan tentang mati syahid. Subhanallah. Ia menyebutkan tentang mati syahid, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang meminta dengan Allah mati syahid dengan membenarkan dalam hati, maksudnya minta dengan sungguh-sungguh, sekalipun ia mati di atas pembaringan, atas tilam ataupun atas katil, nescaya Allah akan mengangkat martabatnya di kalangan para syuhada. Allahu akbar. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, ada satu kisah yang benar, tentang seorang ulama, subhanallah, nanti tim akan cari, Masya Allah, tentang seorang ulama, seorang yang soleh, seorang wali Allah, wallahu alam, yang mana dia sangat berkeinginan untuk menunaikan haji. Subhanallah, Allahu akbar. Dia mengumpulkan harta-hartanya sekian lama, bekerja keras untuk mengumpulkan belanja untuk menunaikan haji pada tahun tersebut. Namun pendek ceritanya, muslimin muslimat dimati Allah sekalian, Allahu akbar, pada suatu ketika
pada suatu ketika dia mendengar kan suara tangisan kanak-kanak. Begitulah lebih kurang ya kisah dia. Saya ni tak ingat secara tepat, tapi secara ringkasnya nanti insya-Allah tim akan syarikan cerita yang berdasarkan rujukan-rujukan tu. Kemudian masya-Allah bila dia pergi, kemudian bila dia pergi tu, dia pergi bertanya kepada jiran tu, dapati bahawasanya jiran tu di kalangan fakir miskin, subhanallah, yang dalam keadaan kelaparan. Tak silap saya seorang wanita ibu tunggal, masya-Allah, Allahu akbar, yang memerlukan belanja, memerlukan keuangan. Lalu akhirnya subhanallah, dia dah hampir dah sebenarnya nak pergi bertolak kan, dah dapat dah anggaran waktu yang dia sampai itu adalah waktunya untuk menunaikan haji. Namun subhanallah, dia telah sedekahkan hartanya kepada wanita tersebut. Dia telah sedekahkan harta tersebut kepada wanita dan anak-anak, sepatutnya harta yang digunakan untuk belanja menunaikan haji. Subhanallah. Jumpa tak, adik? Subhanallah, muslimin muslimat yang dimata Allah sekalian. Okey, betul-betul. Subhanallah. Okey, masya-Allah. Subhanallah, muslimin muslimat, saya bacakan kisah ni ya. Abdullah bin Mubarak yang hidup dalam sekitar 118 hingga 181 Hijrah. Abdullah bin Mubarak seorang ulama asal Khurasan, menambakan dua hal dalam hal ibadah. Dua perkara yang dia selalu inginkan. Yang pertama ingin menunaikan haji, yang kedua ingin menunaikan jihad fi sabilillah. Allahu akbar. Suatu waktu Ibnu Mubarak berkeinginan untuk pergi haji. Untuk itu dia bekerja keras mengumpulkan wang, mengumpulkan belanja. Dan ketika terkumpul, ia pun melaksanakan niatnya untuk menunaikan ibadah haji ke tanah suci. Ketika sudah selesai mengerjakan beberapa tahapan ibadah haji, ia tertidur. Okey, ini Ibnu Mubarak ni. Subhanallah, Ibnu Mubarak ini seorang ulama ni daripada Khurasan ni. Dia sentiasa berselang-seli. Pada satu tahun kan dia menunaikan haji, pada satu tahun dia menunaikan jihad fi sabilillah. Allahu akbar. Jadi bukanlah kali pertama Ibnu Mubarak ini menunaikan haji. Subhanallah. Ketika itu sudah selesai ia mengerjakan pelbagai tahapan ibadah haji, lalu ia tertidur. Okey, Ibnu Mubarak ni selesailah kan. Ibnu Mubarak, Abdullah bin Mubarak ataupun disebutkan sebagai Ibnu Mubarak ini selesai menunaikan ibadah haji. Subhanallah, kemudian dia pun tertidur. Subhanallah. Ketika selesai sudah, ia tertidur. Dalam tidurnya ia bermimpi menyaksikan dua orang malaikat turun ke bumi. Kedua malaikat ini pun terlibat dalam perbincangan. Seorang malaikat bertanya, berapa banyak jemaah yang datang pada tahun ini? Tanya malaikat yang satu lagi kepada malaikatnya. Pada malaikat yang selainnya, 600,000 orang. Subhanallah, ramai yang datang, 600,000 orang. Tetapi tidak satu pun yang diterima kecuali seorang tukang sepatu yang bernama Muwafaq yang tinggal di Damsyik. Subhanallah. Seorang malaikat bertanya, dia dalam mimpinya seorang malaikat bertanya, berapa orang yang datang menunaikan haji pada tahun ini? Seorang lagi malaikat pun menjawab, 600,000 orang. Kemudian seorang malaikat menjawab, tapi tidak ada satu pun diterima Allah. Tidak ada seorang pun yang dapat haji yang mabrur kecuali seorang tukang sepatu, tukang jahit kasut ni, tukang buat kasut ni, tukang sepatu bernama Muwafaq yang tinggal di Damsyik di Damaskus. Dan berkat dia maka semua jemaah yang berhaji diterima hajinya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kata malaikat yang kedua. Ketika Ibnu Mubarak mendengar percakapan malaikat itu, terbangunlah ia. Ia pun berkeinginan mengunjungi Muwafaq yang tinggal di Damsyik. Ia telusuri kediamannya dan kemudian menemukan Muwafaq ini. Ibnu Mubarak lalu memberi salam kepadanya. Ia menyampaikan mimpi yang didapatnya. Mendengar cerita Ibnu Mubarak, maka menangislah Muwafaq hingga akhirnya jatuh pingsan. Muwafaq ni menangis lalu jatuh pingsan. Dan setelah sedar, Ibnu Mubarak memohon agar Muwafaq menceritakan pengalaman hajinya hingga ia memperolehi haji yang mabrur dan asbabnya menyebabkan Allah menerima haji sekalian mereka yang menunaikan haji pada tahun tersebut.
Muwafaq lalu menceritakan bahawa selama lebih daripada 40 tahun dia berkeinginan untuk melakukan ibadah haji. Kerananya dia pun mengumpulkan wang untuk itu, jumlah sekitar 350 dirham perak dari hasil berdagang sepatu, menjual selipar. 40 tahun mengumpulkan harta, 40 tahun berusaha dan berdoa dengan harapan yang kuat untuk menunaikan haji. 40 tahun daripada hasil kerja yang kita kira kerja yang sangat rendah, yang sangat sikitlah hasil pendapatannya. Ketika musim haji tiba, ia mempersiapkan diri setelah cukuplah belanja selama 40 tahun ni, mengumpulkan harta ni kan, sikit-sikit setiap tahun. Akhirnya terkumpullah sekitar 350 dirham. Ketika musim haji tiba, ia mempersiapkan diri untuk berangkat bersama isterinya. Menjelang keberkatan itu, isinya sedang hamil, mencium aroma makanan yang sangat sedap daripada tetangganya. Muwafaq pun mendatanginya dan memohon agar isterinya diberikan sedikit makanan tersebut. Ceritanya isterinya sedang hamil ni terhidu satu bauan yang sangat harum, seumpama seperti bauan makanan daripada rumah jiran. Dan asbab tersebut dia pun pergi rumah jiran tu. Tetangganya ini langsung menangis kan. Dia pun pergilah ke rumah jiran untuk meminta sedikit bau harum tadi tu. Lalu bila dia pergi, tetangga ini langsung menangis lalu menceritakan kisahnya. Sudah 3 hari anakku tidak makan apa-apa katanya. Hari ini aku melihat seekor keldai mati tergeletak dan kemudiannya aku memotongnya lalu ku masak untuk mereka ini. Ini terpaksa kulakukan kerana kami tidak punya apa-apa. Jadi makanan ini tidak layak buat kalian kerana tidak halal bagimu. Subhanallah, Allahu Akbar. Subhanallah, muslimin muslimat. Wanita ini bercerita sebenarnya dah 3 hari tidak makan, anak-anak kelaparan. Lalu jumpa keldai. Keldai yang telah pun mati dah jadi bangkai. Kalau ikutkan haram tanpa sekali makan bangkai. Sebab itu wanita ini kata, makanan ini tidak layak buatmu, tetapi buat kami yang sudah kelaparan kan. Sebab itu dalam keadaan darurah kan. Seorang yang darurah, makanan yang haram pun dihalalkan untuk makan sekadar. Lalu wanita ini berkata dalam keadaan menangis, makanan ini tidak halal bagimu, maka ia tidak layak bagimu. Mendengar hal itu tanpa berfikir panjang, Muwafaq langsung kembali ke rumahnya dan mengambil tabungannya 350 dirham untuk diserahkan kepada keluarga tersebut. Belanjakanlah ini untuk anakmu. Ini perjalanan hajiku. Subhanallah. Subhanallah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Muwafaq ini akhirnya tidak dapat menunaikan haji pada tahun tersebut kerana belanja haji yang telah dikumpulkannya selama 40 tahun, yang telah dihajatkan selama 40 tahun telah diserahkan kepada wanita itu untuk dijadikan belanja supaya wanita itu tidak memberikan makan dan minum kepada anak daripada sumber yang haram. Namun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walaupun Muwafaq tidak sampai untuk menunaikan haji, tetapi dicatat baginya pahala menunaikan haji. Bahkan di dalam mimpi Ibnu Mubarak, dalam perbualan malaikat di dalam mimpinya menyatakan bahawasanya haji Muwafaq adalah haji yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun beliau tidak sebenarnya secara zahirnya menunaikan haji. Allahu Akbar. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, kisah yang dibacakan ini juga berkaitan dengan hadis yang kita bacakan, yang mana Nabi SAW bersabda, barang siapa yang meminta berdoa dengan Allah dengan benar sungguh-sungguh di dalam hati untuk mati syahid, namun Allah tetap akan memberikan kepadanya, dia berada di kalangan syuhada, orang yang mati syahid, sekalipun ia mati, ia meninggal di atas pembaringan, di atas tilam, di atas katil, bukan di medan jihad. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, jika benar kita betul-betul berkeinginan untuk menunaikan umrah, kita berdoa dan meminta dalam tangis kepada Allah, ya Allah, izinkanlah seumur hidupku untuk menunaikan umrah, untuk menunaikan haji. Namun akhirnya kita mati sebelum sempat menunaikan haji dan umrah. Mudah-mudahan muslimin muslimat, kita tetap dicatat sebagai seseorang yang pernah menunaikan haji dan menunaikan umrah. Sebab itu muslimin muslimat, di sana ada satu hadis Nabi SAW, hadis yang sahih, yang Nabi bersabda, barang siapa yang berniat untuk melakukan suatu kebaikan, berniat untuk melakukan sesuatu amalan soleh, akan dicatat baginya umpama melakukannya. Namun apabila ia melaksanakannya,
apabila dia melaksanakan. Subhanallah, hadis tu ada dalam ni. Hadis ni ada dalam kitab Riyadhus Shalihin. Hadis yang subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya cari kejap. Masa hadis berkandaan dengan niat, menghadirkan niat tu. Subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya cari sekejap. Kamu cuba cari sambil-sambil tu, yang mana Nabi SAW bersabda, barang siapa berniat untuk melakukan suatu kebaikan, maka dicatat baginya dengan ikhlas, dengan sungguh-sungguh dalam hati, maka dicatat baginya pahala melakukannya. Belum buat dah dapat pahala. Dan barang siapa yang melakukan apa yang diniatkan, maka dilipat gandakan pahalanya 10 kali ganda, sehinggalah 700 kali ganda. Lebih kurang macam tu lah. Maksudnya muslimin muslimat dimati Allah sekalian, siapa yang berniat untuk melakukan kebaikan dengan sesungguh, dengan benar, membenarkan, bukan hanya permainan pada mulut. Saya nak pergi, saya kalau boleh nak pergi juga umrah, saya kalau boleh nak semayang di Masjid Nabawi. Tapi Allah Maha mengetahui siapa yang betul-betul di dalam hatinya, yang sungguh-sungguh untuk menunaikan umrah, yang sungguh-sungguh nak pergi ziarah Nabi di Raudah, yang sungguh-sungguh nak pergi memberi salam kepada penduduk Baqi', yang sungguh-sungguh ingin mati di Madinah. Subhanallah, yang disebut dalam hadis Nabi, kelebihan orang yang mati di Madinah, di tanah di Baqi', iaitu mereka yang akan dijamin mendapat jaminan syuhada, mendapat jaminan syurga dan sebagainya, yang mendapat jaminan yang akan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu, orang yang membenarkan sungguh-sungguh dalam hati ini, subhanallah, pada awal lagi telah dicatat baginya pahala umpama dia melakukan ibadah tersebut. Namun apabila seseorang itu benar-benar, ataupun carikan saja hadis barang siapa yang melakukan. Okey, Masya Allah, ini ya, muslimin muslimat dimati Allah sekalian, jumpa. Dik, bukan dik. Subhanallah. Ini merupakan hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, dan kita sayang kita dah bacakan. Nabi SAW bukan, ini innamal amalu binniat. Kamu cari saja Google, barang siapa yang berniat melakukan sesuatu amalan, dicatat baginya pahala. Sebab itu muslimin muslimat, sekarang waktu pagi di Malaysia kan, sini waktu tahajud, waktu qiyamul lail sebelum subuh ni, pagi-pagi saya sangat menyarankan untuk sahabat sekalian, pagi-pagi, sebab itu kita kena tulis. Saya pun tulis, muslimin muslimat. Setiap pagi kita tulis amalan apa yang kita nak buat pada hari ini. Tulis, sekarang pun boleh tulis. Ambil satu kertas, ambil satu pen, suami isteri tulis. Kan, tulis apa amalan nak dibuat. Tulislah yang pertama, nak solat sunat duha. Kemudian nak bersedekah. Kemudian nak solat fardu 5 waktu di awal waktu contohnya. Nak solat sunat sebelum zuhur, selepas zuhur. Kan? Nak solat di masjid, kita sebut. Nak solat di ni. Hari ini kita berniat untuk baca surah apa? Surah Yasin pada waktu pagi. Nak baca surah Al-Mulk pada waktu malam. Nak baca surah Sajadah. Kita kata hari ini niat nak baca nak baca 1 juzuk hari ini. Subhanallah. Tetapi bukan mempermainkan niat. Betul-betul niat di dalam hati, muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Masya Allah, Allahu Akbar. Okey, hadis ni dalam hadis yang ke-11. Hadis yang ke-11 dalam kitab Riyadhus Shalihin, dalam bab yang pertama, tuan-puan sekalian, iaitu bab mengikhlaskan hati. Baiklah, saya baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Diriwayatkan daripada Abu Abbas Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada apa yang baginda riwayatkan daripada Tuhannya, bahawa baginda bersabda, sesungguhnya Allah telah menulis di Lauh Mahfuz akan segala kebaikan dan kejahatan. Kemudian ia menjelaskan demikian itu. Sesiapa yang mahu melakukan sesuatu kebaikan tetapi dia tidak jadi melakukannya, nescaya Allah mencatat di sisinya sebagai satu kebaikan yang sempurna. Subhanallah. Hadis ini hadis sahih yang muttafaqun alaih, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Saya ulang lagi sekali, Nabi bersabda, sesiapa yang mahu melakukan satu kebaikan dengan keinginan yang benar, dengan sungguh-sungguh dalam hati, memang nak buat, tetapi ia terhalang daripada melakukannya, nescaya Allah Subhanahu wa taala mencatatkan di sisinya sebagai satu kebaikan yang sempurna.
Tuan-puan sekalian, kita berniat ni nak solat duha ni. Memang niat sungguh-sungguh ni. Bukan main-main niat je. Niat sungguh-sungguh. Tetapi kebetulan pagi tu memang tak ada kesempatan. Sibuk sangat bekerja ke sini ke sana. Kalau bekerja dunia tu tak bolehlah kita kata. Kebetulan pagi tu tiba-tiba ada orang kata, Ustazah kan, Ustaz Encik ada kematian ni di kalangan ahli keluarga. Perlu menguruskan jenazah contoh. Perlu sekian-sekian. Jangan buat alasan sibuk. Sebenarnya kita tidak sibuk. Allah Maha mengetahui. Maksudnya kita niat nak buat sungguh-sungguh. Tapi betul-betul terhalang. Bukannya terhalang yang mana kita buat-buat terhalang. Bukan sekadar terhalang yang mana kita kata subhanallah, yang mana ada yang kata terhalang. Allah paling tahu terhalang betul ke terhalang tak betul. Masya Allah. Kalau kita ni setiap pagi niat tapi setiap pagi tak buat, oh tak apalah, dah dapat pahala siap-siap. Ini bagi orang yang nekat betul-betul nak buat tetapi betul-betul terhalang. Tak jadi nak buat. Dicatat baginya, nescaya Allah Subhanahu Wa Taala mencatat di sisinya sebagai suatu kebaikan yang sempurna, subhanallah. Jika dia melakukan kebaikan itu, namun Nabi menyambung, namun jika dia melakukan kebaikan itu lalu dia benar-benar melakukannya, nescaya Allah mencatatnya sebagai 10 kali ganda kebaikan sehingga 700 kali ganda hingga gandaan yang banyak. Namun jika dia mahu melakukan satu kejahatan pula, kemudian dia tidak jadi melakukannya, nescaya Allah Ta'ala mencatat di sisinya sebagai satu kebaikan yang sempurna. Sesiapa yang mahu melakukan satu kejahatan lalu dia benar-benar melakukannya, nescaya Allah mencatatnya sebagai satu kejahatan sahaja tanpa digandakan. Allahu Akbar. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian, sangat baiknya Allah kepada kita. Sangat baiknya Allah kepada kita. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang berniat sungguh-sungguh melakukan satu kebaikan namun dia terhalang untuk melakukannya, kan, terhalang betul-betul kerana sesuatu perkara yang tidak boleh di-adjust dah ni, dicatat baginya pahala melakukannya secara sempurna. Namun apabila dia benar-benar melakukannya, dia betul-betul buat, dia niat nak solat duha dan dia betul-betul buat solat duha, jika begitu lalu dia benar-benar melakukan, nescaya Allah mencatat baginya 10 ganda kebaikan sehingga 700 kali ganda. Digandakan kebaikan sebanyak 10, antara 10 sehinggalah 700 kali ganda. Dan barang siapa yang berniat melakukan kejahatan, berniat melakukan kejahatan, melakukan maksiat, kan, berniat ni, dia nampak kawan dia tu daripada jauh, kau datang kejap, berniat nak mengumpat seseorang. Tiba-tiba bila kawan tu bila dia datang tu kan, dia dah niat ni nak mula cerita nak ngumpat seseorang ni, nak melakukan kejahatan ni. Tapi tiba-tiba dia tak jadi, dia teringatlah pula kan dosa besar ribah ni, mengumpat ni. Lalu dia cancelkan, dia tak jadi. Subhanallah, dicatat baginya kebaikan yang sempurna. Orang yang dah berniat nak melakukan maksiat, tak jadi buat maksiat, dapat pahala kebaikan yang sempurna. Dan jika dia benar-benar melakukannya, Nabi kata, dan dia benar-benar jika dia melakukannya juga, akhirnya dia buat juga, dia ngumpat juga, dicatat baginya satu kejahatan saja tanpa digandakan. Kalau dibuat betul-betul kebaikan, niat nak buat baik, niat nak solat duha, digandakan 10 kali ganda sehingga 700 kali ganda. Tetapi siapa yang berniat melakukan kejahatan lalu dia tak buat, dapat pahala. Janganlah pula kita guna ayat, kalau macam tu Ustazah, saya nak niat nak buat jahat banyak-banyak hari ni, lepas tu saya tak buat. Muslimin muslimat, tak boleh mempermainkan niat, tak boleh. Kan, lintasan-lintasan hati ni bukannya boleh dibuat-buat. Samalah juga saya menyarankan diri saya dan sahabat-sahabat sekalian, setiap pagi bangun pagi, pasang niat untuk buat kebaikan yang banyak. Pasang niat dengan suami isteri, tak ada suami ke tak ada isteri pun tak ada masalah, niat seorang-seorang pun tak ada masalah. Tapi saya sarankan tulis tanpa dalam bilik, tampalah di almari ke mana, supaya kita ni tidak terlupa setiap pagi memasang niat untuk melakukan kebaikan. Kita pun berdoa sungguh-sungguh, ya Allah, pada hari ini ya Allah aku berniat insya-Allah untuk solat duha 4 rakaat. Ya Allah, aku ingin pada hari ini solat 5 waktu di surau di masjid. Ya Allah, 5 waktu ya Allah aku berniat untuk solat awal waktu ya Allah. Ya Allah, pada hari ini aku ingin bersedekah ya Allah. Ya Allah, pada hari ini aku ingin menghabiskan zikir. Targetku hari ini ya Allah seperti biasa, targetku untuk habiskan selawat 1000 kali, untuk habiskan baca Qul huwallah 100 kali. Ini contoh saja ya.
Targetku ya Allah untuk baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebagaimana hadis Nabi, siapa yang membacanya sebanyak 100 kali akan dilindungi Allah daripada 100 keburukan, dilindungi Allah daripada 100 dikurniakan 100 kebaikan dan diberikan pahala umpama membebaskan 10 orang hamba. Itu hadis Nabi yang sahih ya. Nabi bersabda, barang siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir sebanyak 100 kali, Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya 100 kebaikan, melindunginya daripada 100 keburukan dan akan diberikan pahala umpama seperti membebaskan 10 orang hamba. Bebas orang hamba pun dah besar dah pahala. Dan Nabi kata tidak adalah orang yang lebih baik yang melimpah ruah kebaikannya melainkan orang yang membaca zikir tersebut sebanyak-banyaknya. Jadi kita pun niat, ya Allah hari ni nak baca 100 kali. Ya Allah hari ni nak baca la ilaha illallah. La ilaha illallah zikir yang paling afdal ni 1000 kali. Kita tuliskan apa amalan-amalan kita. Niat sungguh-sungguh dalam hati nak buat. InsyaAllah. Walaupun kita hari itu kebetulannya sibuk sangat, tak sempat nak buat, tetapi kita telah pun dicatat pahala yang sempurna ibarat kita melakukannya. Sebab itu rugi. Sebab itu kita belajar kitab Riyadhus Shalihin ni. Masa awal bab hari tu, dalam bab pentingnya niat, pentingnya kehadiran hati ni, saya sendiri muslimin-muslimat dah bahaskan secara, nampak tong sampah pula kan. Kita dah bahaskan dah pun secara jelas bab ini. Boleh tuan-puan tengok balik siri ketiga ke keempat Riyadhus Shalihin. Bab ni kita dah jelaskan panjang lebar. Dengan ilmu baru kita tahu untuk buat pahala lebih mudah daripada kita buat dosa. Untuk buat pahala lebih mudah daripada buat duit. Untuk cari pahala lebih mudah daripada cari duit. Dan untuk buat pahala, untuk meniti jalan-jalan ke syurga sebenarnya lebih luas dan lebih mudah berbanding meniti jalan ke neraka. Tapi sebab kita tidak menuntut ilmu, kita tak hadir majlis ilmu. Sebab itu kita tidak tahu. Dan bila kita tahu, barulah kita, ya Allah, rupanya dengan niat saja. Dan jika kita tidak sempat untuk melakukan, kita dicatat pahala sempurna umpama kita melakukan. Dan bila kita melakukannya, kita digandakan pahala sehingga 10 kali ganda, sehingga 700 kali ganda. Masya Allah hebatnya. Dan jika kita berniat untuk melakukan kejahatan, lalu kita tidak melakukannya, kita diberi pahala, maka kita pun semangatlah. Bila berniat nak buat jahat, benda tak elok ke apa ke, kita terus batalkan. Kita fikir dapat pahala yang besar bila kita membatalkannya. Jadi muslimin muslimat dimata Allah sekalian, sekadar itulah masa kita pun dah lebih. Sekarang dah pukul 3.30 pagi. Subuh masuk di sini pukul 5 lebih. Dan di Malaysia pula pukul 8.33 kan. Terima kasih semua yang hadir. Masya Allah muslimin muslimat. InsyaAllah saya nak tutup dengan bacaan doa. Sahabat boleh tunjukkan suasana. InsyaAllah doa ini doa yang dibacakan di Masjid Nabawi. Saya sekarang sedang berada di Masjid Nabawi. Kita akan, insyaAllah saya akan membacakan doa. Sahabat-sahabat aminkan ya. InsyaAllah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala washabihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu kecilkan tu supaya mudah pegang. Okey. Terpulang ya, kamu nak tunjuk apa, pusing tengok mana. Ustazah fokus untuk membacakan doa. Ustazah pun akan menghadapkan kepada ke kiblat. Subhanallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Segala puji-pujian kami rafakkan ya Allah kepadamu ya Allah. Engkaulah ya Allah Tuhan yang hamid, Tuhan yang maha terpuji, dan segala puji-pujian, segala nikmat dan segala kebesaran, segala kemuliaan, segala kebaikan, segala ketinggian, segala kehebatan itu adalah milik-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, yang maha pengasih, yang maha penyayang. Ya Allah, ya Sami' yang maha mendengar. Ya Allah, ya Basir yang maha melihat. Ya Allah, dengarkanlah ya Allah permohonan dan permintaan hamba-Mu. Ya Allah, ya Mujib, ya Allah yang maha memakbulkan permintaan hamba. Ya Allah, ya Wahhab, yang maha memberi ya Allah. Sesungguhnya Engkaulah yang maha memberi, Engkaulah yang maha memakbulkan ya Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma ighfir lana zunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna sighara wa li ashabil huquqi alayya wa li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhumul amwat. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Ghafar, ya Maha menerima, ya Maha pengampun, ya Allah, ya Tawwab, ya Maha menerima taubat, ya Allah, ya Afu, ya Maha pemaaf. Kami memohon kepadamu, ya Allah, ampunilah kami, ya Allah. Ampunilah segala dosa-dosa kami, ya Allah. Ampuni, maafkanlah, ya Allah, dan terimalah taubat kami, ya Allah. Bersihkan dan sucikanlah hati-hati kami, diri kami daripada belenggu dan karat-karat dosa, ya Allah. Ya Allah, yang Maha Pengampun, ya Allah, yang Maha menerima taubat. Ampunilah ibu bapa kami, ya Allah. Kasihanilah mereka sebagaimana mereka mengasihani kami, ya Allah. Ya Allah, ampunilah setiap dosa-dosa, gugurkanlah semua dosa ibu bapa kami, ya Allah. Nenek moyang kami, ya Allah. Pasangan kami, ya Allah. Anak-anak zuriat keturunan kami, sahabat-sahabat kami, ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami semuanya, ya Allah. Ya Allah, bersihkanlah kami, ya Allah. Kami redha, ya Allah. Sekiranya, ya Allah, Engkau membersihkan kami melalui ujian-ujian, ya Allah. Melalui musibah, ya Allah. Melalui kehilangan, ya Allah. Melalui kesakitan, ya Allah. Kami redha, ya Allah. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha mengetahui hakikat dosa dan maksiat yang kami lakukan secara zahir ataupun sembunyi, ya Allah. Maka Engkaulah yang Maha mengetahui bagaimana cara untuk kami membersihkan diri kami daripada belenggu dan karat-karat dosa, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka lisanan ratiban bizikrik. Ya Allah, berikanlah kami lidah yang lembut untuk sentiasa berzikir kepadamu, ya Allah. Wa qalban muf'aman bisyukrik. Berikanlah kami hati yang bermanfaat, yang sentiasa bersyukur kepadamu, ya Allah. Wa badanan hayyinan layyinan bi ta'atik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami, ya Allah, tubuh badan yang sihat dan kuat untuk melakukan ibadah ketaatan kepadamu, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, berikanlah kami ilmu yang bermanfaat. Wa yaqinan sadiqa. Ya Allah, berikanlah kami, ya Allah, keyakinan yang benar, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa yaqinan sadiqa. Ya Allah, berikanlah kami keyakinan kepadamu, keyakinan yang benar, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kepada kami, ya Allah, wa hablana haqiqatal imani bik. Ya Allah, berikanlah kami hakikat iman yang sebenar, ya Allah. Hatta la nakhafa wa la narju ghairaka. Sehingga kami tidak perlu takut ataupun kami meminta ataupun kami mengharapkan selain daripadamu, ya Allah. Allahumma innaka ta'lam anna hadhihi qulub. Allahumma innaka ta'lam anna hadhihi al-qulub. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha mengetahui bahawa hati-hati kami ini, ya Allah, qad istama'at ala mahabbatik. Sesungguhnya kami berkumpul pada saat ini, ya Allah. Kami berada di Masjid Nabawi, Masjid Nabi-Mu, ya Allah. Kami sedang berada, ya Allah, di mana jua kami sedang berada di alam maya ini, ya Allah. Di mana jua di muka bumi-Mu ini, ya Allah. Kami sedang berkumpul pada saat ini, ya Allah, demi menyatakan kecintaan kami kepadamu, ya Allah. Ala mahabbatik, demi menyatakan kecintaan kami kepadamu, ya Allah. Wal taqat ala ta'atik, kami bertemu kerana mentaati perintahmu, ya Allah. Wa tawahadat ala da'watik, kami bersatu, ya Allah, dalam memikul beban dakwahmu, ya Allah. Wa ta'ahadat ala nusrati syariatik, kami mengikat janji setia, ya Allah, akan mendaulatkan syariatmu, ya Allah. Fawasikillahumma rabitataha, maka ikatkanlah kekuatan di antara hati-hati kami, ya Allah. Kuatkanlah ikatan di antara hati kami dengan pasangan kami, dengan suami dan isteri kami. Ya Allah, ikatkanlah hati-hati kami ini dengan ikatan akidah yang kuat di antara kami dan anak-anak kami, dengan ibu bapa kami, dengan sahabat-sahabat kami, dengan seluruh saudara-saudara muslimin dan muslimat, ya Allah. Ikat kuatkanlah hati-hati kami, ya Allah. Fawasikillahumma rabitataha wa adimuddaha, mesrakanlah di antara hati-hati kami, ya Allah, dengan kasih sayang yang benar, ya Allah. Sebagaimana sabda Nabi-Mu, ya Allah, 7 golongan yang akan mendapat naungan di hari yang tiada naungan melainkan naungan-Mu, ya Allah. Iaitu mereka yang saling berkasih sayang, bercinta kerana-Mu, ya Allah.
Jadikanlah kurniakanlah kepada kami sebuah keluarga yang saling mencintai, saling berkasih sayang kerana-Mu, ya Allah. Sehinggakan kami masuk syurga bersama-sama dengan sebuah keluarga, bersama-sama dengan sahabat-sahabat seperjuangan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fatah, ya Alim. Wa'adim mudaha, wahdiha subulaha. Ya Allah, tunjukilah kami, ya Allah, jalan-Mu yang lurus. Washrah suduraha bifaidil imani bik. Limpahkanlah ke dalam hati kami, ya Allah, limpahan keimanan kepada-Mu, ya Allah. Wa jamili tawakkuli alaik, serta keindahan bertawakal kepada-Mu, ya Allah. Wahyiha bi ma'rifatik, hidupkanlah hati kami, ya Allah, dengan mengenal-Mu, menyintai-Mu dan merindui-Mu, ya Allah. Hidupkanlah hati kami, ya Allah, dengan mengenal Nabi kami, merindui dan menyintai Nabi kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami sangat merindukan Nabi kami, ya Allah. Kami ingin melihat indahnya wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami ingin mendengar indahnya suara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sesungguhnya kami sekarang sedang berada di Masjid Nabawi, Masjid Rasulullah, Masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami benar-benar sedang berada dekat dengan makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, makam Sayyidina Abu Bakar, makam Sayyidina Umar. Ya Allah, kami berada di bumi ini, ya Allah. Ya Allah, ya Sami' yang Maha mendengar, ya Basir yang Maha melihat, ya Alim yang Maha mengetahui betapa ramainya sahabat-sahabat dan saudara-saudaraku daripada Malaysia dan daripada mana jua yang mengirimkan salam melaluiku untuk disampaikan kepada Rasulullah. Dan dengan itu, ya Allah, mudah-mudahan Engkau menerima dan Engkau mengetahui siapa sahaja yang mengirimkan salam ini dengan ucapan Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ya Habiballah, Assalamu alayka ya Nabi Allah, Assalamu alayka ya Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, terimalah, ya Allah, sampaikanlah salam kami, salam yang dikirimkan oleh siapa jua melaluiku, ya Allah, untuk disampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ya Nabi Allah, Assalamu alayka ya Habiballah. Salam sejahtera ke atasmu, wahai Nabi Allah. Salam sejahtera ke atasmu, wahai Rasulullah. Salam sejahtera ke atasmu, wahai kekasih Allah. Ya Nabi Allah, ya Rasulullah, kami umatmu. Kami umatmu, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kami umatmu. Kami mencintaimu dan kami merinduimu, ya Rasulullah. Kami ingin dan bernekat sungguh-sungguh dalam hati kami ingin menjadi umatmu yang taat kepada perintah Allah dan perintahmu, yang taat, yang meninggalkan larangan Allah dan laranganmu, ya Allah. Kami akan berusaha dan berjuang dengan sesungguh-sungguhnya untuk mengikuti dan menghidupkan sunnah Nabi-Mu, sunnah-Mu, ya Rasulullah, dan menyambung perjuangan-Mu untuk menyampaikan kebenaran, amar ma'ruf wa nahi munkar, dan mencegah kemungkaran. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di Masjid Nabi-Mu ini, ya Allah, saksikanlah, ya Allah, dengarkanlah, ya Allah, terimalah permintaan doa-doa kami, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami, Allahumma ja'alna min ibadika salihin, ya Allah, jadikanlah kami di kalangan hamba-Mu yang saleh. Allahumma ja'alna minal mu'minin al-muttaqin, jadikanlah kami di kalangan orang-orang yang beriman dan orang-orang yang bertakwa. Allahumma ja'alna minal muqarrabin, ya Allah, jadikanlah kami di kalangan orang yang sangat dekat denganmu, orang yang sangat dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna minal mutatahhirin, ya Allah, golongkanlah kami di kalangan orang yang bersih, orang yang menyucikan hati, orang yang menyucikan diri, yang sentiasa menyucikan hati-hati kami, ya Allah, daripada penyakit-penyakit hati, riya, ujub, takabur, sum'ah, penyakit-penyakit hati yang boleh merosakkan amal ibadah kami, yang boleh merosakkan hati kami, ya Allah, yang boleh merosakkan amal soleh kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikanlah kami sekeping hati yang sentiasa taat kepadamu, ya Allah, yang meninggalkan maksiatmu, ya Allah, yang berhijrah kepadamu, ya Allah,
Jadikanlah lelaki-lelaki, para lelaki di kalangan kami, seorang lelaki yang soleh, yang beriman, yang bertakwa, yang memimpin keluarga menuju ke syurga, yang menyelamatkan kami daripada api neraka-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fatah, ya Alim. Jadikanlah kami wanita yang solehah, yang menutup aurat dan menjaga maruah dengan sempurna, ya Allah. Jadikanlah kami seorang ibu yang sabar, yang tabah dalam mendidik dan membesarkan anak. Jadikanlah kami seorang isteri yang solehah, ya Allah, yang sabar dan tabah dalam menjadi isteri yang baik kepada suami kami. Ya Allah, jadikanlah kami seorang anak yang baik buat ibu bapa kami, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami, ya Allah, seorang wanita yang solehah, ya Allah, yang menjadi perhiasan dunia yang terindah dan bidadari di jannah, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Fatah, ya Alim, ya Allah. Berikanlah kami ke dalam hati kami ini rasa cinta yang benar terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasa cinta dan rasa rindu yang benar kepada Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang membenarkan pada lidah, pada hati dan pada perbuatan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, pada saat ini, ya Allah, ramai yang mengirimkan doa kepadaku, ya Allah, untuk dibacakan di Madinah, untuk dibacakan di Mekah, ya Allah. Engkau Maha mengetahui. Ya Allah, aku sedaya upaya membacakan doa-doa yang khusus dan doa-doa yang umum buat saudara-saudaraku, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Razak, yang Maha memberi rezeki, ya Allah. Allahumma inna duha'uka, ya Allah, waktu duha itu duhamu, wal baha'uka, keagungan itu adalah keagunganmu, wal qudratuka, segala kudrat itu adalah kudratmu, wal ismatuka, segala kesucian itu kesucianmu, ya Allah. Allahumma in kana rizqina fis sama' fa'anzilhu, ya Allah, sekiranya rizki kami di langit maka turunkanlah. Wa in kana fil ardi fa'akhriju, sekiranya rizki itu di perut bumi maka keluarkanlah. Wa in kana ba'idan faqribu, sekiranya rizki itu jauh maka dekatkanlah. Wa in kana haraman fatahhiru, sekiranya rizki itu kotor maka sucikanlah. Wa in kana ba'idan faqribu, kana mu'assaran fayasiru, sekiranya rizki itu sukar maka dekat permudahkanlah, ya Allah. Ya Allah, ya Razak, yang Maha memberi rizki, kami mohon kepadamu, ya Allah, rezeki untuk kami semua, sahabat-sahabat kami, saudara-saudara kami di mana pun jua berada pada saat ini, ya Allah. Rezekikanlah kami semua untuk menunaikan haji, ya Allah, untuk menunaikan umrah, ya Allah, untuk berziarah ke Madinah, ke Masjid Nabawi, ya Allah, untuk sampai ke Raudhah, dekat dengan Rasulullah, dengan makam Rasulullah, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, rezekikanlah kami semua, ya Allah, dan ahli keluarga kami, ibu ayah kami, sahabat-sahabat kami, ya Allah, di mana jua berada, untuk sampai ke Makkah Al-Mukarramah, untuk sampai menjadi tetamu-Mu, ya Allah, di Madinah Al-Munawwarah. Sesungguhnya begitu ramai orang yang berkeinginan untuk datang, tetapi kami ingin Engkau berkeinginan untuk kami hadir dan datang di sini. Sesungguhnya apabila Engkau berkeinginan, Engkau berkehendakkan untuk kami hadir, maka bukan dengan harta, bukan dengan kemampuan, tetapi dengan kehendak-Mu, pasti kami juga akan hadir, ya Allah. Rizkikanlah, ya Allah, sihatkanlah tubuh badan kami, ya Allah, untuk sampai. Ya Allah, pada saat ini, ya Allah, kami mohon kepadamu, ya Allah, rizkikanlah kami mendapat pasangan yang soleh dan solehah. Ada di kalangan kami yang mengharapkan sebuah pernikahan, mengharap dan menantikan jodoh, ya Allah. Kurniakanlah kepada mereka, kepada kami, ya Allah, jodoh pasangan yang soleh dan solehah. Ada di kalangan kami, ya Allah, sedang menantikan zuriat, mengharapkan zuriat, ya Allah. Kurniakanlah daripada rahim mereka, ya Allah, zuriat yang soleh dan solehah, ya Allah. Namun jika Engkau mentakdirkan sebaliknya, ya Allah, berikanlah kesabaran dan kekuatan dan sangkaan baik bahawasanya Engkau akan mengurniakan pasangan dan zuriat yang soleh-solehah di syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, di kalangan kami ada yang sedang diuji sakit tenat, sakit biasa, sakit zahir, sakit yang batin, sakit yang dilihat dan tidak, ya Allah, yang diketahui dan tidak diketahui. Sembuhkanlah, ya Allah, berikanlah kekuatan semula pada tubuh badan untuk ringan melakukan ibadah, ya Allah. Ya Allah, ada dengan kami yang sedang diuji dengan pelbagai ujian dan musibah. Ujian dalam rumah tangga, ujian dalam persahabatan, ujian dalam mencari rezeki, mencari nafkah, pelbagai bentuk ujian yang Engkau Maha ketahui, ya Allah. Maka, ya Allah, berikanlah kekuatan jiwa, ya Allah, untuk menghadapi ujian-ujian tersebut.
Berikanlah ya Allah, bukakanlah bagi mereka jalan-jalan keluar daripada setiap ujian dan musibah ya Allah. Berikanlah kekuatan iman dan ketakwaan bahawasanya setiap ujian itu mendekatkan diri kepadamu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami mohon kepadamu wahai pemilik rezeki, ya Ghani, ya Muni, yang maha memiliki kekayaan dan yang maha memberikan kekayaan. Kurniakanlah kepada kami rezeki berupa harta yang barakah melimpah ruah ya Allah, umpama seperti air zam-zam yang tidak pernah putus ya Allah. Kurniakanlah kami rezeki yang mendekatkan kami kepadamu, dan jauhilah kami apa jua bentuk rezeki yang menjauhkan kami daripadamu ya Allah. Jadikanlah perniagaan lan tabur, tijaratan lan tabur, perniagaan yang tidak akan merugikan kami ya Allah. Ya Allah, merugikan kami dunia dan akhirat. Ya Allah, sucikanlah harta-harta kami, rezeki kami daripada sumber-sumber yang haram dan syubhah. Gantikanlah apa jua sumber rezeki yang haram dan syubhah itu dengan sumber rezeki yang barakah dan halal dan tayyibah ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fattah, ya Alim, kurniakanlah kami rezeki mendapat sahabat-sahabat yang baik, mendapat sahabat-sahabat yang mendekatkan dan mengingatkan kami kepadamu ya Allah. Ya Allah, rizkikanlah kami menjadi ahli Al-Quran ya Allah. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Rizkikanlah kami membaca Al-Quran siang dan malam ya Allah. Ya Allah, rizkikanlah kami menjadi ahli zikir yang sentiasa berzikir kepadamu ya Allah. Rizkikanlah kami menjadi ahli taubah yang sentiasa bertaubat kepadamu, ahli istighfar. Jadikanlah kami, rizkikanlah kami menjadi ahli salat yang sentiasa bangun salat di waktu malam, ahli qiyamul lail. Rizkikanlah kami ya Allah untuk menjadi ahli sedekah yang sentiasa bersedekah. Rizkikanlah kami menjadi ahli sabar, orang yang sentiasa sabar. Ahli siyam, orang yang sentiasa berpuasa ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fattah, ya Alim. Ya Allah, pada saat ini berhadap kepada kiblatmu, berhadap kepada Masjid Nabawi, berhadap di hadapan kami saat ini adanya jenazah, adanya makam Nabi SAW, makam Sayyidina Umar, makam Sayyidina Abu Bakar ya Allah. Kami ingin memohon satu rizki yang paling utama, yang paling besar ya Allah. Yang mana rizki ini ya Allah, sesuatu yang tidak layak untuk kami minta, untuk kami harapkan. Kerana betapa banyaknya dosa-dosa yang kami lakukan, dan betapa sikitnya amal soleh yang kami lakukan ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, namun kepadamu lah yang kami minta ya Allah. Kepadamu lah yang kami berharap ya Allah. Kami mohon kepadamu ya Allah, rizkikanlah kami syurgamu ya Allah. Allahumma ja'alna min ahli jannatil firdaus bighairi hisab, bighairi azab. Ya Allah, kurniakanlah kami syurga firdausmu ya Allah. Sebagaimana sabda Nabi-Mu yang menyuruh kami, apabila kamu meminta, mintalah syurga firdaus. Lalu ya Allah, mudah-mudahan Engkau makbulkan. Sesungguhnya kami tidak layak untuk syurga-Mu. Kami tidak layak apatah lagi untuk firdaus-Mu ya Allah, syurga yang dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Sesungguhnya kami lebih layak untuk dicampakkan ke dalam neraka-Mu asbab dosa-dosa, kelalaian dan kecintaan yang besar sungguh kami kepada dunia ini ya Allah. Namun ya Allah, kami yakin, kami berharap dengan sepenuh hati dengan doa yang kami minta kepadamu, kerana Engkaulah yang mujib, yang maha memakbulkan doa, yang wahab, yang maha memberi, yang sami, yang maha mendengar ya Allah. Kurniakanlah kami ya Allah, buat ibu bapa kami, buat sahabat-sahabat kami, buat saudara kami, buat anak-anak zuriat keturunan kami, buat semuanya ya Allah. Rizkikanlah kami syurgamu ya Allah. Allahumma ja'alna min ahli jannatil firdaus ya Allah. Jadikanlah kami, golongkanlah kami di kalangan ahli syurga firdausmu, bighairi hisab, bighairi azab, tanpa dihisab, tanpa diazab ya Allah. Allahumma takhtim alaina bihusnil khatimah, wala takhtim lana bisu'il khatimah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kesudahan, iaitu kematian yang baik ya Allah. Ambillah nyawa kami ya Allah di Madinah ya Allah. Matikanlah kami di bumi ini, di Madinah ya Allah. Apabila saat mati kami tiba, saat kematian kami tiba ya Allah, kami meminta kepadamu, matikanlah kami di bumi yang barakah ini, di Madinah. Ataupun ya Allah, matikanlah kami di Makkah ya Allah. Sesungguhnya memang tidak layak untuk kami ya Allah menghembuskan nafas kami untuk di bumi yang suci ini ya Allah. Namun jika Engkau berkehendak dan Engkau memakbulkan doa kami, kun fayakun, maka jadilah. Ya Allah, matikanlah kami di bumi yang suci ini ya Allah. Ya Allah, ambillah nyawa kami saat hujung hidup kami ya Allah. Ya Allah, ambillah nyawa kami ya Allah ketika kami sedang bersujud di dalam solat kepadamu ya Allah.
ketika kami sedang berpuasa, ya Allah, ketika kami sedang zikrullah. Jangan Engkau ambil nyawa kami ketika kami sedang bermaksiat kepadamu. Jangan ambil nyawa kami ketika kami sedang lalai dengan penuh kecintaan dalam hati terhadap duniamu, ya Allah. Ambil nyawa kami ketika kami sedang menjadi isteri yang baik, isteri yang salihah, bukan ketika kami sedang menyakiti hati suami kami, ketika kami sedang menyakiti hati ibu bapa kami, ketika kami sedang menyakiti hati anak-anak kami. Jangan Kau ambil nyawa kami ketika kami sedang melakukan dosa kepada manusia dan dosa kepadamu, ya Allah. Ya Allah, ambillah nyawa kami ketika kami sedang membaca Al-Quran, ketika kami sedang menyebut dan memuji nama-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kami takut akan kematian, sakitnya sakaratul maut. Allahumma inna ala qamaratil maut wa sakaratil maut. Ya Allah, bantulah kami dalam menghadapi sakitnya kematian, sakitnya sakaratul maut, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sesungguhnya kematian itu adalah pintu untuk bertemu denganmu, pintu kedekatan kami dengan mereka yang telah pergi, ya Allah. Namun kami sangat takut akan kematian, sakitnya sakaratul maut. Ya Allah, maka tenangkanlah hati kami, ya Allah, dengan panggilanmu saat kematian kami, sebagaimana firman-Mu, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan engkau redha dan engkau diredai oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi, maka masuklah di kalangan hamba-hambaku yang saleh. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam syurgaku. Ya Allah, serulah kami dengan jiwa yang tenang. Berikanlah kami jiwa yang tenang dengan mencintai-Mu, ya Allah, melebihi mencintai diri kami. Tenangkanlah hati kami ini, ya Allah, dengan mencintai Rasulullah, melebihi daripada kami mencintai diri kami, mencintai anak-anak kami, lebih daripada kami cintai harta-harta, lebih daripada kami mencintai pasangan, sehingga kami sanggup mengorbankan demi agama ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fattah, ya Alim. Ya Allah, buat ibu bapa kami yang telah pergi, buat siapa saja yang telah pergi, yang sedang berada di alam barzah waktu ini, ya Allah, jadikanlah kuburan mereka, ya Allah, seperti taman syurga-Mu, ya Allah. Jauhlah daripada azab kubur dan himpitan kubur, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berilah kedinginan syurga buat mereka. Berilah cahaya daripada syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya kami rindukan, ya Allah, kami rindukan ibu bapa kami. Kami ingin melihat balik wajah mereka, ingin memeluk dan mencium mereka, ya Allah. Ya Allah, izinkanlah pertemuan yang indah kami dengan ibu bapa kami yang telah pergi dan siapa saja yang telah pun pergi di syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, izinkanlah pertemuan yang indah bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mahsyar, mendapat naungan-Mu dan mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fattah, ya Alim, rezekikanlah kami, ya Allah, untuk berada di syurga. Dan saat itu kami boleh melihat wajhullah, wajah-Mu, ya Allah, dan melihat wajah Rasulullah. Dan ketika itu Rasul benar-benar di hadapan kami, dan benar-benar kami mendengar suara baginda, ya Allah. Ya Allah, dunia ini bakal musnah, diri kami bakal mati, harta yang dikumpulkan bakal ditinggalkan, anak, zuriat, keturunan, semuanya itu adalah ujian. Suami, isteri adalah ujian. Kebijaksanaan, kepandaian, keindahan, kedudukan, kemasyhuran, semua itu ujian, ya Allah. Namun kami sangat leka dan mengejarnya. Kami sangat leka dan terhibur dengannya, ya Allah. Jangan jadikan semua yang Engkau berikan kepada kami ini penghalang cinta kami dengan Rasulullah, penghalang cinta kami dengan syurga-Mu. Jangan jadikan ia penghalang kami dengan syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, kami lemah, kami hina, kami terlalu banyak dosa, ya Allah. Engkau yang menciptakan kami, Engkau yang maha mengetahui hakikat diri kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikanlah kami, ya Allah. Golongkanlah kami di kalangan orang yang selalu bangun malam. Kejutkanlah kami, bangunkanlah kami, ya Allah. Pada setiap malam, ya Allah, di awal malam, pada pertengahan malam, pada waktu 3 pagi, 4 pagi, ya Allah, bangunkanlah kami, ya Allah. Bangunkanlah anak-anak kami, ya Allah. Dengarkan lidah kami, ya Allah, untuk sentiasa baca Al-Quran, ya Allah. Kami ingin mati dalam husnul khatimah, kami takut su'ul khatimah, ya Allah. Ya Allah, ya Fattah, ya Alim, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah. Kami rindukan mereka yang telah pergi.
Jadikanlah pertemuan yang indah dalam redha-Mu ya Allah dengan mereka ya Allah. Ampunilah dosa-dosa mereka, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azabal qabr wa qina azabal mahsyar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Subhanallah, subhanallah. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian, sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua yang selalu mendoakan kami di sini. Kemudian terima kasih juga yang selalu memberikan star ya, yang berikan star, sebab star itu adalah satu infak sebenarnya, satu infak muslimin muslimat. Terima kasih. Saya bukan menangis-nagih, tapi saya nak ucap terima kasih saja yang selalu bagi star. Subhanallah, star tu bernilai, satu star 5 sen dolar, ia bernilai 20 sen Malaysia. Kami akan manfaatkan untuk kerja-kerja dakwah dan kerja amal, juga belanja yang kita gunakan dan kita manfaatkan untuk pergi jauh lah. Sahabat-sahabat, saya sebolehnya memang nak berdiam lama-lama di Masjid Nabawi untuk buat ibadah, tapi dari satu sudut saya juga subhanallah memaksa diri sebenarnya dalam keadaan kudrat cuaca yang panas untuk melakukan ziarah ke tapak-tapak sirah Nabi SAW. Dan saya buat live semalam banyak dan sebagainya tu. Walaupun Mutawif kata, Ustazah saya dah tak larat dah, Ustazah larat lagi ke? Tengah hari tak makan lagi masa tu, Ustazah satu tempat lagi ni, ini tempat sekian-sekian ni, Ustazah nak pergi ke, Ustazah larat ke? InsyaAllah. Kekuatan saya kata Nabi SAW dengan para sahabat berperang bawah terik matahari berhari-hari. Kalau perang Khandaq tu sampai 27 hari bertahan di bawah terik matahari, gali parit dan sebagainya. Apalah sangat kalau kita nak buat live, nak berkongsi, nak menghidupkan kembali sirah Nabi, nak menjejak tapak-tapak yang pernah Nabi SAW menapak, Nabi SAW pernah jejak. Apalah sangat. Dan saya mengharapkan supaya kalaupun masa saya tidaklah sebanyak-banyaknya di Masjid Nabawi, Allah tetap menerima ia sebagai satu amal ibadah, amal soleh. Sebab kita tidak tahu ya, 10 tahun akan datang, 20 tahun akan datang, sebab telah banyak pun tapak-tapak sejarah yang telah dipadamkan, tapak-tapak sejarah yang telah digantikan dengan binaan-binaan. Jadi sementara tapak-tapak sejarah itu masih ada, jadi saya bagi tahu kepada Mutawif, daripada pagi sampailah ke asar, insya-Allah kita jejak sebanyak mungkin. Saya nak rakam supaya mudah-mudahan rakaman ini kekal, mungkin 10 tahun 20 tahun. Mungkin ketika itu generasi anak cucu ketika itu mereka datang, dah tak ada dah tapak-tapak sejarah ini, tetapi mereka masih lagi boleh melihat. Dan mudah-mudahan ziarah ke tapak-tapak sejarah itu sebagai satu ikhtiar dan bukti kecintaan kepada Nabi SAW, kecintaan kepada perjuangan, yang mana sirah-sirah Nabi ini mula dilupakan. Generasi-generasi sekarang, bahkan generasi saya, generasi ibu-ibu, generasi anak-anak tak tahu apa kisah perang Khandaq, apa kisah perang Ahzab, apa kisah perang Badar, apa kisah perang Uhud. Dan ketika saya berada di tapak tersebut, semangat dan keinginan untuk berkongsi kisah itu Allah berikan kekuatan. Jadi muslimin muslimat di mati Allah sekalian, mudah-mudahan umrah ataupun ziarah jejak Rasulullah, ziarah jejak sahabat ini Allah redha dan Allah berkati. InsyaAllah sedaya upaya saya menyampaikan doa-doa yang kalian kirimkan secara khusus dan secara umum. InsyaAllah Allah Maha mengetahui siapa yang mengirimkan doa, menyampaikan salam buat Nabi SAW. Masya-Allah. Terima kasih sahabat-sahabat, muslimin muslimat. Mohon maaf salah dan silap. InsyaAllah bertemu lagi dalam live seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya nak minta izin, masya-Allah, untuk mengajak sahabat-sahabat semua untuk hadir ke seminar webinar yang kita akan langsungkan. Pada minta maaf ya, saya selitkan ni kerana daripada hasil daripada webinar ini ia membantu untuk kelangsungan kerja dakwah dan kerja amal kami.
Itulah niatnya. Webinar bukan selalu buat. Selalunya ceramah ke kuliah ke semua percuma je, muslimin-muslimat, tak ada bayaran apa-apa. Tetapi webinar ni kita perlu buat juga sekali-sekala, 6 bulan sekali, 7 bulan sekali kita buat untuk mengumpulkan dana untuk kelangsungan kerja dakwah, kerja aman. Bila dapat webinar, hasil daripada webinar ni, itulah yang kita mampu kita buat survival untuk bayar gaji pekerja kan, untuk bayar utility kita semua. Sekarang staf kami subhanallah dah berjumlah 100 orang. Sebahagian besar untuk menggerakkan NGO, buat kerja dakwah, street dakwah. Alhamdulillah dah ramai non-muslim masuk Islam. Itulah dia. Dan semua tu kita gunakan modal insan kan, perlu dibayar gaji dan sebagainya. Jadi webinar ni muslimin muslimat dimati Allah sekalian, ini webinarnya akan dilaksanakan pada 13 November. Dah tak lama dah, 13 November, lebih kurang 2 minggu saja lagi. 13 November. Tajuknya adalah cara bijak Rasulullah SAW mendidik keluarga. Subhanallah, saya sendiri muslimin muslimat, saya slot pertama saya yang akan membawakan tajuk cara bijak Rasulullah mendidik anak. Jadi saya akan berkongsi 20 tip kaedah. Maksudnya ini webinar bukan teori tapi webinar praktikal. Saya minta semua panel bercerita tentang praktikal, bukan teori. Bismillahirrahmanirrahim. Bercerita tentang praktikal ya. 20 tip ataupun 20 kaedah cara Nabi mendidik anak dan mendidik cucu. Subhanallah. Kemudian yang kedua iaitu Ustaz Muhammad Luqman, memang penulis buku tentang sirah Nabi, asal garang rumah tangga, akan berkongsi tentang teladan Nabi dalam mendidik permaisuri hati. InsyaAllah Ustaz Muhammad Luqman akan berkongsi sebanyak mungkin kaedah Nabi dalam mendidik isteri, dalam merungkaikan konflik dalam rumah tangga, dalam menjadikan isteri ini wanita-wanita yang salihah. Kemudian Bonda Nur pula, Masya Allah, Bonda Nur pula insya-Allah akan berkongsi, muslimin muslimat di mata sekalian, boleh tak ambil buku, akan berkongsi subhanallah yang bertajuk Bonda Nur akan berkongsi cara bijak, dik tolong buka, cara bijak untuk Masya Allah, Ustazah tak bawa, cara bijak untuk mendidik remaja, cara bijak parenting Rasulullah dalam mendidik remaja. Masya Allah, muslimin muslimat, boleh dengarkan, ini azan pertama sebelum subuh. Azan pertama sebelum subuh. Azan ini dikumandangkan sejam sebelum waktu subuh. Pusing dek ke Masjid Nabawi.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekian, 1 jam lagi akan masuk waktu subuh. Memang ada azan yang pertama 1 jam sebelum subuh. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.